Salam guys, selamat sejahtera. Alright, petang ni aduh, ya, panas. Berkicap juga pakai full face ni. Aduh, ya, jarang sebenarnya keluar time-time macam ni, kan. Selalu pergi kerja, sejuk. Balik kerja pun dah petang, dah redup. Kalau keluar time-time macam ni, aduh, ya, tak pernah lah, jarang. So, petang ni saya nak keluar sekejap pergi pos laju Kelana Jaya nak ambil parcel saya. Saya ada order barang dekat Shopee. Seller tu dah shipping out hari Isnin. So ikutkan kepada tracking pos laju, barang tu dah sampai dah dekat Kelana Jaya punya facility, kan. Tapi bila saya check sampai ke hari ini, dia still lagi tak update status out of delivery. Sepatutnya barang tu dah sampai dah, sepatutnya hari Selasa. Dasarkan kepada saya punya pengalaman dengan pos laju, so far okey lah. Kalau beli barang kat Shopee, bila pos laju hantar, ambil masa sehari ataupun dua hari je. So kali ini jadi lain macam sikit. Sampai ke hari ni, status dia still dekat facility lagi, tak keluar untuk out for delivery. So agak aneh juga lah. So saya dah call pos laju punya ni lah hotline. Dia orang kata dia ada 4 pos laju ada masalah sikit, penghantaran delay disebabkan COVID-19. Itu according pada orang yang saya call tu lah, yang dekat hotline tu. So hari ni saya check dekat pos laju punya website, Kelana Jaya punya office buka sampai 6.30 petang. So orang yang kat hotline tu kata maybe boleh try collect sendiri lah. Kalau tunggu pun maybe lambat, sebab hari Isnin dengan Selasa kena kerja daripada rumah. So saya tak rasa diorang akan hantar juga. So memandangkan hari ni free, saya pergi collect sendiri lah dekat Kelana Jaya. Okey, nanti dah sampai sana, nanti saya sambung balik, ya. Alright. Okey. Dah sampai dah. Pos laju Kelana Jaya. Sesama sikit lah. Hampa bro. Aduh, yai. Tulis dekat ini kata 6.30. Tadi
call hotline pun kata 6:30. Lepas tu bila cakap dengan brother tu, dia kata pukul 1 tutup. Call dah lah tak nak angkat. Hei, apa punya pos laju pun aku tak tahu. Tension. Dah lah daripada Putrajaya ni. Tak apa lah, tak ada rezeki. Jom, kita ciao. Apa punya nasib lah. Aduh, ya, ya. Macam saya cakap tadi, kalau ikutkan dekat office dekat Google, diorang kata pukul 6:30 tutup. Lepas tu bila kita confirm balik dengan hotline-nya pos lajut, memang confirm lah diorang kata 6:30. Tapi bila sampai tadi berada, dia kata pukul 1, dah belar lah. Aduh, masalah betul lah. Kecewa. Okey, tak apalah. Sekarang saya tak ada nak buat apa, terus balik lah. Eh, alamak, aku dah terlepas lah. Oh, ni dia. Sini boleh exit ke? Oh, boleh lah. Ya, tak boleh tadi. Kepala besi tu. Ok guys, saya rasa sampai di sini saja video. Sekarang saya dekat Sungai Besi, menghala ke Putrajaya lah. Bateri saya pun tak tahu dah nak habis saya rasa ni. So anytime dia boleh padam sendiri. Alamak, Lamborghini bro. Terima kasih kerana menonton video saya. Kepada yang belum subscribe, bolehlah subscribe channel saya, like video saya. Ok, kita berjumpa lagi di dalam video-video yang akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.